Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi washabihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Terima kasih kepada tuan guru kita Ustaz Saifullah Hafizahullah Ta'ala yang telah memberikan kata-kata tausiah tadi, wasiat untuk kita. Wasiat ni bukan untuk orang yang meninggal saja ya. Kalau dalam adat Melayu ni wasiat untuk orang meninggal lah. Tapi ini wasiat maksudnya ini zaman Nabi SAW ada juga para sahabat minta wasiat kepada Nabi SAW. Jadi nasihat itu nasihat itulah. Tazkirah itu memperingatkan, tausiah itu nasihat. Apa yang ditinggalkan, ya ini kata-kata yang baiklah yang ditinggalkan. Tazkirah mengingatkan orang kepada Allah. Tausiah apa nanti kita bila pulang ke alam barzakh, apa yang kita tinggalkan waktu kita pulang ke alam barzakh. Apakah kata-kata kita ini dapat dimanfaatkan oleh orang kemudian orang itu beri kepada orang kemudian hingga ke yaumul qiyamah dimanfaatkan. Mudah-mudahan kata-kata kita semua dan Ustaz Saifullah ini memberikan satu pembangkit semangat untuk orang dekat kepada Allah dan Rasulullah SAW hingga ke yaumul qiyamah. Dan terima kasih juga kepada Ustaz Tirmizi, Kufia Baraka, Panda, Haji Rafidi, Tuan Rumah Zikrullah, semua yang hadirah yang tidak saya dapat sebutkan nama satu persatu dan tidak mengurangkan darjat seorang itu, bahkan menaikkan darjat mereka dan kita semua kerana berada dalam majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benarlah kata Ustaz Saifullah, siapa yang mencintai Nabi SAW, maka semuanya mencintai Allah. Bersandarkan juga kepada hadis Nabi SAW, itu benar. Sebab itu kata-kata para ulama ini, jangan kita antara kurang adabnya kita apabila kita sudah belajar bagaimana cara untuk mencari guru, kita sudah dapat guru yang benar, kemudian apabila guru mengajar kita minta ada dalil, itu antara kurang adab sekali. Kerana apa? Melainkan kita berbual dengan orang-orang kedai kopi, orang-orang warung, siang hingga ke malam warung, itu bila kita minta dalil lah. Itu pun sebenarnya kita tak kuasa nak duduk dan berbual dengan orang-orang sebegitu. Semoga mereka semua mendapat hidayah. Tapi dia kalau dengan tuan-tuan guru kita yang sudah benar, sudah diakui, ada tauliah lagi, siapa tauliah lagi, ataupun jika kalau tidak ada tauliah diakui oleh tuan-tuan guru yang sebelum-sebelumnya, kita minta dalil sangat kurang ada. Ustaz Saifullah ni antara tanda-tanda yang tidak perlu dalil, cakap orang percaya. Apa? Saya sampaikan dalil ini supaya memperkuatkan lagi mengikut Al-Imam Habib Abdullah Al-Haddad. Sebab itu kita ni semua rakan seperjuangan. Tidak sepatutnya kita para pendakwah apa semua asatizah merendahkan, saling merendahkan. Kita menguatkan masing-masing. Ustaz Saifullah menyata begitu, betul ada dalilnya. Apa dia? Kalau Rasulullah SAW, man ahabbani faqad ahabballah. Siapa yang mencintai aku maka sesungguhnya dia telah mencintai Allah. Itu wa man asani faqad asallah. Dan siapa yang bermaksiat terhadap syariat-syariat yang dibawa oleh Nabi SAW, maka dia telah bermaksiat terhadap Allah Jalla Jalaluhu. Saya sangat tertarik dengan satu perjalanan kita pulang. Bila kita kena roadblock hari itu, kita kena roadblock di mana? Di Kelantan kita kena roadblock di Kelantan malam hari kan. 2 hari lepas kita kena roadblock. Itu sangat, sebab itu ayat Al-Quran Rabbana ma khalaqta hadha batila. Tuhan kami, pencipta kami, tidak engkau ciptakan sesuatu itu sia-sia. Setiap langkah kita ini ada hikmahnya. Allah untuk orang apa? Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaru fi khalqis samawati wal ard. Dan mereka lah orang-orang yang berzikir kepada Allah diri, duduk dan juga baring. Orang-orang yang berzikir senantiasa berzikir kepada Allah, apa? Orang ini hatinya bersih. Bila hati bersih, maka otaknya pun berfikir setiap masa apa yang Allah cipta ni untuk apa. Di situ dapat lihat kebesaran Allah. Kita roadblock dalam kereta Ustaz Tirmizi itu Pak Tam bawa kereta apa? Alfa dan roadblock, polis tahan roadblock tu. Pak Tam berhenti, kemudian polis kata jalan. Pak Tam jalan. Saya kata dengan Pak Tam saja, saya usik untuk buka minda. Kita bila berbual ni, pastikan jangan ada yang nazar, ada kiasannya untuk buka minda. Saya kata dengan Pak Tam, dia suruh kita jalan, keluar kereta semua pakai ramai-ramai keluar jalan dengan driver-driver. Kiasannya di sini harus dikeluar ada. Kiasannya di sini ialah apabila Nabi SAW sebut kullu bid'atin dhalalah. Semua bid'ah itu adalah sesat dan semua kesesatan itu di neraka. Imam Syafi'i sudah sebut bid'ah hasanah, bid'ah sayyi'ah.
Imam Syafi'i dah sebut, siapa dah orang-orang yang nak katakan ni, apakah mereka itu mujtahid mutlak? Sebab itu dalam kitab An-Nasihat Ad-Diniyah An-Nasihat Al-Imaniyah, nasihat agama dan wasiat iman oleh Al-Habib Abdullah Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad menyatakan antara orang-orang yang celaka, salah satunya ingat ni, jumudul ain, pandangannya jumud, sempit pandangannya, tak luas. Kalau nak kata jalan, stop kereta, keluar kereta dengan driver jalan. Betul? Kenapa dia suruh jalan? Kita jalan dengan kereta-kereta. Kereta bukan jalan bergerak, kita jalan. Di situ Allah suruh kita berfikir supaya luas minda kita. Sebab itu bila belajar ini berguru, bukan baca terjemahan pula tu, bukan teks Arab lagi, terjemahan pula terus jatuh hukum. Di sini kita berpegang pada guru-guru kita. Dan juga apabila seorang mencintai Allah, Rasulullah, dia mencintai Allah. Dan siapa yang memuliakan ulama, orang-orang alim, ulama, ustaz-ustaz ni semua termasuk orang alim juga, man akrama aliman faqad akramani. Itu ada dalam kitab Al-Jawhar Al-Mawhub wa Munabihatul Qulub oleh Al-Syekh Wan Ali bin Abdul Rahman Al-Kalantani rahimahullah ta'ala wa radhiyallahu anhu. Siapa yang memuliakan para alim ulama, ustaz-ustaz semuanya, maka semuanya telah memuliakan aku. Wa man akramani faqad akramallah. Dan siapa yang memuliakan aku, maka sesungguhnya dia telah memuliakan Allah. Wa man akramallah fa ma'wahul jannah. Dan siapa yang memuliakan Allah, maka berhak baginya syurga. Jadi alim ulama ni tempat panutan kita untuk dapat ilmu. Beradablah dengan alim ulama kita, beradablah. Siapa yang belajar di pondok, saya nak sebut tadi, takut semua rasa yang pondok Ustaz Saifullah ni rasa macam apa, pelajar-pelajar ni kita perlu jaga kan. Ini antara psikologi belajar. Tadi suruh baca, tak boleh baca kan. Bukan tak boleh baca, takut tak lancar, ganggu majlis sebenarnya kan. Dia tidak semestinya orang yang lancar baca Al-Quran ni boleh baca maulid ya. Tidak. Tapi orang baca maulid pasti boleh baca Al-Quran. Orang yang baca maulid. Dan orang yang boleh baca maulid dia ulama, tidak semestinya boleh baca maulid adai baik. Siapa yang boleh baca maulid dia ulama dan adai baik, tidak semestinya boleh baca Barzanji dan seterusnya. Masing-masing maulid. Itu dia. Kerana apa? Kerana ini adalah seni dalam syair. Seni, cara bacaannya lain, dia ulama lain, baik lain. Jadi tidak rasa macam, alamak saya tidak tahu baca, nak kena baca. Tidak, jangan paksakan diri. Bahagian kita lah. Bahagian Quran. Ingat sekali lagi, orang yang baca Quran fasih lah juga baca Quran, tidak semestinya boleh baca maulid. Tapi Masya Allah ada murid-murid Ustaz Saifullah kerana tidak mau mengganggu majlis. Ramai yang fasih baca Al-Quran dan sebagainya, tidak mau mengganggu majlis. Aku tempo momentum majlis itu. Jangan risau insya-Allah. Ini saya perlu penjelaskan kepada ramai supaya ramai nanti takut baca maulid. Alamak saya baca tak nak pergi majlis maulid apa semua. Tidak, teruskan. Kalau boleh baca di rumah aja. Tidak semestinya sekali lagi sebut baca di ba'i, boleh baca di ba'i, boleh baca yang ulama, tidak tersekat-sekat juga. Sebab ini semua seni dalam bahasa Arab. Itu baca di ba'i ada dia khatal kan ada kan tergeliat-geliat bibir kan dengan halkum semua. InsyaAllah mudah-mudahan kita senantiasa bersama-sama dapatkan macam ini. Kita sebenarnya dalam hati kita ni kita gembira dalam sini, tenang, apa masalah semua lupa. Tapi sebenarnya dalam tu ada kesedihan. Kerana apa? Kerana pertama Nabi SAW sudah wafat. Sebenarnya dalam kita ni semua ada kesedihan yang amat sangat kita tidak sedar. Siapa yang mencintai, kerana Nabi SAW kita tidak ada, tidak nampak dengan mata zahir kita. Tapi bagaimana nak hidupkan Nabi SAW di dalam hati kita? Majlis begini, dekat dengan orang-orang yang cinta Nabi SAW, dekat dengan para ulama, melihat mereka mengamalkan perjalanan mereka dan apa semua, mereka itu mengamalkan sunnah Rasulullah SAW. Ada banyak berselawat. Yang paling musibah yang terbesar terjadi pada manusia, kemanusiaan, ialah apabila wafatnya Rasulullah SAW. Para ulama menyebut tidak ada lagi musibah yang besar selepas itu. Tetapi musibah yang terbesar sekarang selepas wafat Nabi SAW ialah wafatnya Nabi SAW di hati kita. Tidak ada Nabi SAW di hati. Maka tidak ada Nabi SAW di hati, tidak ada kasih sayang. Pentingkan diri sendiri. Banyak hal duniawi. Tapi Alhamdulillah hari ini saya kata dengan isteri zikrillah, sebenarnya zikrillah mesti buat rumah zikrillah. Nanti insyaAllah, nanti sekali lagi saya mai, nanti kita buat majlis insyaAllah. Zikrillah buat hari ini, ya Allah, dalam berita juga dia kasih, ya Allah, nak buat besok, Alhamdulillah. Hari ini nak buat, semalam bagi tahu.
Subhanallah, ini menunjukkan ini semua antara tanda-tanda contoh yang saya boleh jadikan modal dalam kuliah-kuliah saya, yang itu orang Maulid ini tidak perlu besar-besaran. Ada peristiwa lagi, zikrillah beli makanan, balik lepas solat Jumaat, jaga memang betul lah nak buat Maulid ni, sebut aja makanan bersampai. Free ni semua free. Zikrillah pergi kedai, beri ini Haji Rafidi. Zikrillah pergi kedai, cerita dengan saya, ni orang kasih free. Zikrillah, abang nak buat majlis, saya tak ada. Orang tu tanya, ini untuk apa? Tadi kawan-kawan ada nak buat majlis. Amin semua. Free. Subhanallah. Dan siapa para ulama kata, siapa baca Maulid, rumahnya, rumah jirannya, kawasannya ini dilindungi daripada segala bala bencana malapetaka. Dan mudah-mudahan malapetaka, bencana, banjir apa semua dilindungi lah. Kalau ada banjir pun tidak sampai mudarat, mudah-mudahan. Dan juga kita tidak satu pun, seorang pun yang keluar daripada majlis ini melainkan dengan cahaya Nabi Muhammad SAW di hati. Mudah-mudahan kita dibukakan tiful ma'ani, iaitu ma'rifat dapat melihat Nabi SAW secara yaqadha. Sekurang-kurangnya mudah-mudahan kita dekat dengan Rasulullah SAW dan Allah dan Rasulullah SAW di dunia, di barzah hingga ke Jannatul Firdaus a'la. Dan mudah-mudahan yang menyambut kita ketika kita sekaligus maut adalah Nabi Muhammad SAW, dan masuk syurga bersama rombongan Rasulullah SAW. Bersesuaian dengan seorang sahabat yang bertanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah SAW, siapakah yang masuk syurga dahulu? Kemudian Nabi menjawab kepada Rasulullah SAW, ana, thumma Fatimah, thumma Ali, thumma Al-Hasan wal Husain, thumma muhibbun lahum. Aku, kemudian diikuti dengan Fatimah, kemudian Ali, kemudian Al-Hasan wal Husain, kemudian orang-orang yang mengikuti mereka. Mudah-mudahan kita orang-orang yang mencintai mereka, mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang mencintai mereka semua. Dan mudah-mudahan Allah melihat segala apa yang kita lakukan ini dan menjadi asbab supaya datuk nenek moyang kita yang ada di alam barzah dinaikkan darjat mereka, diampuni segala dosa mereka, semakin kepada Allah dan Rasulullah SAW di barzah, dilindungi daripada segala perkara-perkara yang tidak elok di alam barzah sana. Dan kita, ahli keluarga kita, kaum kerabat kita, saudara-saudara kita, sahabat anda kita, dan juga zuriat keturunan kita yang masih kita belum tahu siapa mereka, mudah-mudahan menjadi asbab mereka dilindungi daripada menjadi pengikut Dajjal dan menjadi pengikut Imam Al-Mahdi. Aku lupa lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.